kasih pada Datuk yang kedua. Saya ucap terima kasih kerana diberi peluang untuk ambil bahagian membahaskan perang undang-undang kesalahan keselamatan langkah-langkah khas prosedur biasa. Sebagai mukadimah, saya dulu ditahan MC. Masa itu pemantang power sahabat saya. Masa itu sama dengan kita dalam Presiden Nasional. Dalam juga saya ditahan. Dan memanglah kita tak biasa ditahan, sekali ditahan. Kejut juga kan, dibawa pergi. Dan isteri pun tunggu di rumah, tak balik-balik. Tak apa-apa begitu, tentu tak baliklah. Isteri saya kata pergi jumpa dengan yang berhormat Jembatan Pau sekarang ni, tu berbangkang. Tanya macam mana tak boleh tolong, keluarkan, ni kena tahan ISA. Pertama sekali kawan, sahabat baik. Kedua, dia pemimpin besar. Tapi tak ada apa-apa. Dan rumah saya pun, ni cakap dari sebelah sana dah cerita. Bosnya dah cerita pribadi kan. Saya pun cerita sebab pribadi kat sini. Rumah saya tak jauh daripada rumah saudara yang berhormat. Ya, rumah tempau dulu. Dia orang yang saya sanjung tinggi dan saya kempen dengan seluruh Malaysia. Dan dia jadi menteri dan timbal dengan menteri melalui UMNO. Dan saya sebagai kempen manager 10 undi menang kali pertama untuk muda itu undi pasal sana ada tu. Dan undi daripada Johor, tak boleh masuk Johor. Saya yang telefon minta penerangan daripada Datuk Musa Hitam, Timbalan Presiden UMNO, untuk dapat penerangan masuk Johor. Dan saya telefon, suruh telefon Menteri Besar Johor untuk dapatkan peluang bagi bawa dia masuk. Saya bawa dan Menteri Besar Johor tunggu, sediakan dengan pemuda-pemuda UMNO makanan dan sebagainya. Itu bukan 10 undi tu, banyak undi tu. Saya bawa ke Perak, bawa ke seluruh tempat lah. Jadi, tak sedap. Masa tu dia bagus. Bagus, masa tu bagus. Jadi, balik cerita ISG. Isi saya tunggu-tunggu rumah, kot-kot. Kot-kot adalah pembelaan pasal kalau dengar cerita hari ini, dia tidak setuju dengan tahanan ISA. Tak adil kan? Zadir itu ini apa itu. Jadi, kita mengikut kat dalam. Tak ada pun apa-apa. Bantuan. Belah kesihatan. Rumah pula tu. Di belakang rumah saya. Dia rumah saya. Lalu lalang pergi pejabat. Balik pejabat. Tak jauh daripada. Lalu dekat rumah saya. Jiran, tak ada pun singgah tanya khabar anak-anak saya tu. Kan? Tak ada apa berita. Tolongan pun tak ada. Apa dah salah singgah sekejap tanya apa khabar anak-anak. Kawan saya yang lain-lain datang. Tanya apa khabar anak-anak di sekolah ke tak? Okey ke tak okey? Kan? Dan saya nak bagi tahu di sini. Bukan saya nak puji, nak angkat apa tidak. Datuk Najib Perdana Menteri inilah dulu masa tu betul mulai datang ke rumah saya. Betul. Dengan ni, mana ni? Putrajaya. Yang berhormat Putrajaya. Ni, inilah kawan. Dan ini lah dia. Wah, mana lagi ada lah. Confirm. Masih salah tanda sekali lagi. Confirm. Kan? Jadi, saya tak tahu macam mana kata. Tidak bersetuju dengan tindakan ISA. Itu, ini dan sebagainya. Tapi masa betul berlaku. Masa berlaku, tak ada apa pun. Kan? Bila 60 hari kita, dalam. Kan? Tadi dia, masa berlaku kita. Dua
lagi 2 tahun tu tak ada teruk sangat. Orang tahu dia tahu. Yang teruk tu masa the first 60 days tu, next day tak jumpa orang dalam solitary confinement apa ni. Ha, lepas 60 hari, you pergi ke munting, boleh campur, boleh tu, boleh ni, boleh main, boleh bersokan, boleh apa. Ha, 60 hari tu, tak jumpa orang duduk kat dalam. Macam kena kurung gitu. Tak payahlah, nak minta yang ter apa kesalahan dia masuk dalam IC tu, kalau boleh kita nak kenal. Boleh sabar dulu, pelan-pelan. Tak lama sangat, cerita, ni tulis buku cerita pada sendiri lah. Sebab saya tak tahu, saya masa itu adalah salah seorang daripada SPU UMNO dan kita bangun, bertindak kerana pada masa itu ada satu gelombang membawa kepada penentangan terhadap kuasa. Kuasa yang terletak di dalam perbandaan, ada raja-raja Melayu. Dipersoalkan. Ini bukan soal perkauman. Ini dalam perlembagaan. Tapi jangan dibelitkan bila kata ketuanan Melayu, oh, Malay supremacy. We are not talking about Malay supremacy. Don't manipulate. We are talking Malay leadership. This has been all along in our country dengan izin. Tetapi kita tiada mengenai siapa-siapa. Adakah orang-orang Melayu, ketuanan Melayu ataupun pemerintahan Melayu yang diketuai oleh UMNO dan diterajui oleh UMNO dengan sokongan daripada parti yang lain, kita sama. Kita tidak menindas bangsa lain. Oh, ini kita sebut ketuanan Melayu. Oh, yang lain di second class, Melayu first class. Hakikatnya adakah kita first class? Adakah bangsa lain kita anggap second class, third class? Ini manipulation political by politician, politikus. Dan ini menunjukkan apabila ISA digunakan semasa operasi lalang, termasuk saya orang UMNO di pihak kerajaan pemerintahan. Jadi bermakna tuduhan mengatakan ISA ini digunakan untuk menentang, untuk memusnahkan musuh-musuh politik, itu tidak betul sama sekali. Tidak betul. Kalau apa drama, dia nak masuk trial. Kita ditangkap. Saya tidak letakkan tempat rumah banglo. Saya tidak rumah pasingan. Saya semua juga ditahan. Seperti Bagan, seperti apa nama tu, Tasik Gerugur dan sebagainya. Di tempat apa nama tu, tahanan yang sama, makanan yang sama, layanan yang sama. Apa bezanya? Tidak ada beza. Jadi sebab itu jangan dituduh bahawa ISA digunakan semata-mata untuk political interest of the ruling party dengan ISIS. It's not true. This adalah satu tomahan yang tidak betul kan? ISA digunakan di masa lampau dengan tujuan untuk menjaga keselamatan dan kestabilan negara kita. Yang kita dapat lihat, yang ekonomi Malaysia ini, pembangunan negara Malaysia ini boleh dibangunkan begitu rupa. Kalau pihak rakan-rakan kita sebelah sana tidak bangga dengan kejayaan Malaysia, that is your problem. That is your problem. Tetapi pokoknya rakyat Malaysia, majoritinya mengiktiraf kejayaan dan pembangunan negara kita. Dan negara dunia mengakui Malaysia ini berjaya. Tuan-tuan tak mengikirannya. Itu tuan-tuan punya pasal. Apa pasal? Kita pun tahu apa pasal. It's all for political reason. It's not for anything else. Dengan izin, tak apalah, you can go on with your own political pursuit. Kepemarahan hutan, kepung. Sorry, dengan izin. Dengan izin. Sekarang saya akan belajar daripada kesilapan dulu. Bagi peluang-peluang saya tak boleh dekat. I cannot be too nice anymore. Be so nice, generous, I give them the peluang and then they get back at me. Dengan izin. Ini semua puak-puak ni tak boleh buat baik belakang. Ya, no. So,
tujuan itu dulu ialah untuk kerana komunis, kerana teroris. Come on, man. Datuk, Tan Sri, Speaker, komunis ni satu bentuk, satu kumpulan yang mengancam keselamatan kita. Tetapi spirit komunis itu, perangai komunis itu, dia mestinya daripada golongan komunis saja. Daripada buat-buat politik pun yang tidak bertanggungjawab, kegiatannya pun boleh mengakibatkan kehancuran kepada negara yang boleh dibawa seperti pihak komunis juga bawa. Betul ke tidak? So this is Tan Sri yang dipertua. Buka sikit minda tu. Jangan berfikiran dalam kotak yang kecil. Bila sebut komunis, it's komunis. Perangai macam komunis tu, seperti kempen tu, pun wujud di kalangan banyak, di kalangan daripada saya nak cakap saya pun kesian juga kena turun-turun. Tapi kalau perangai macam bagan tu, this is the man, father and son, again perangai macam komunis. Why not? Kena, yang berhormat bebas daripada pasir mas tak cerita. Yang berhormat daripada baru dah cerita. What happened dengan Izzet di 1969? What happened? The bloodshed dengan Izzet di 1969. Who caused it? Apa itulah. Tak malu muka kata orang lain. Malulah sikit. Malulah sikit. Kalau tak tahu kenapa bercakap. Kenapa? Siapa dia? You tahu Dato' Anwar Idris masa itu DAP pergi rumah dia, buka seluar, tujuk kepada Dato' Anwar Idris. Do you know that? You don't know. Dari kit don't talk. Saya bercakap, saya nak bagi tahu orang, my Chinese voters, don't listen to the AP. They will accuse me of being racist. I'm not racist. I'm telling you, I'm not racist. Inilah, ini di Perak. Baru menang 10 berapa sedikit, dapat 18 kursi di Perak, 208. Tuan-tuan tak tahu. Yang memuat pemerintah bau pun tak sedar kan. Ketua pemegang, Cuk cek. Do you understand? You know what I'm talking about. Punya elegan. Punya elegan. Nak halau semua orang daripada pekan itu. Seperti dalam tahun 69, halau semua orang daripada Kuala Lumpur, balik kampung, tanam kopi, tanam kacang. Who says this? I'm going to ask you. Dengan izin. DAP. Inilah. This is it. Siapa kawan DAP? Inilah historical fact. Tazri. Fakta sejarah yang saudara sekarang semua tak boleh lupakan. Oh, you cannot deny. But you work with the AP today for political expediency. Nothing else. For your survival, Brazil. It's not because of the interest of the nation. I believe, tanya Ketua Pembangkang itu, deep in his heart, he disagreed with the AP. I know that. But he has no choice. No choice at all. Bangkang. Bahkan dia kata umur 26 tahun dia diambil tindakan. Ialah 26 tahun pun kalau you dah ancam keselamatan, takkanlah nak biar umur 26 tahun. Sekarang ni pun korang ajak semua budak-budak pergi tu buat demonstrasi balik itu balik ini apa tu. Tunggu pagi ni. Tak payahlah saya berlayar tu. Mereka tunggu pagi. Ada 5 minit lagi berbuat, 5 minit. Tidak. Tentu kursi ya. Sikap DAP ni jelas. Jelas. Jadi saya nak ulang balik. Puak-puak
beberapa individu yang mengancam keselamatan negara tidak mestinya datang daripada siapa yang mereka kita panggil komunis. Ya? Anybody dengan izin, siapa pun sekiranya yang mengancam keselamatan, mengganggu kestabilan, yang kita terpaksa pertahankan, kita tak mahu jadi. You know, I'm sorry to say it, kawan-kawan kita bangga sangat dengan Arab Spring. Arab Spring, oh bagus, tentang Komuniti Mubarak, perjuangan demokrasi. Something like that also can happen in Malaysia. This is what I want to tell you, Tuan Sri Yang Dipertua. Why? I'm listening. Hey, awak, apa terjadi kepada Ijil? Mesir? Ini saya nak sebut satu persatu. Ekonomi habis, hancur ekonomi Ijil. Sebelum revolusi Mesir ada report. Report, kita ni bukan saya reka lah. Report baca. Satu contoh, Age Financial Daily, baca lah satu. Bukan saya yang tulis. Ekonomi unemployment sampai 30%. Tak ada kerja dah, katanya. Pegang. Investment drop. Hutang negara, national debt shoot up sampai beratus persen. Itu sebab Mubarak itu. Ha? Turisan tu lah cakap, siapa nak pergi? So, dengan izin Tan Sri Pengurusi, adakah kita tak perkara ini berlaku kepada negara kita Malaysia? Supaya kita punya ekonomi terjadi seperti mereka juga. Jadi kita, okeylah itu dulu air sikit dah. Guna pakai dah habis-habis lah. Masa dulu, boleh tak? Mereka, tapi ada lah sikit sebanyak tu. Maklum lah kan? Takkanlah perfect pelaksanaan ASG itu adalah silap sikit sebanyak. Tuan-tuan yang berhormat daripada pembakar kena, saya pun ada kena. Kita, itulah perjuangan namanya. Ini perjuangan, kena sikitnya. Ada. Polis tangkap sikitnya, ada. Perjuangan naik minyak namanya. Perjuang naik minyak. Perjuang. Kita perjuang mesti berani. Apa jadi pun, biar badai datang, kita pasti menentangnya. Macam tu. Apa ni? Ini kena gas pemadam mata sikit. Aduh. Zalim punya polis. Alah. Pasal salah. Gigit telinga polis. Yang berhormat. Golong yang bermas. Masa. Ya, saya nak golong. Saya tak kesian. Kesian. Ni pun matang bawah dulu kan. Sampai tepat pilih mata di kerja. Ketua polis negara. Macam mana nak buat? Kalau dah dicabar-cabar sangat, terlepas nak berdubung kau lagi. Cuba cak kontrol sikit mulut tu. Eh jadi bahan salah tu lah. Kata-kata-kata yang provokatif. Ia apa dia menjatuhkan meruah. Takkanlah kawan tu nak bagi menumbuhkan tentu paksaan. Betul tak? Saya pun don't disturb me. You don't disturb me, I'll disturb you. Dengan ini ya. But the moment you disturb me, I will fight back. Itu saja. Adakah etika itu? Kalau kita sama-sama hormat menghormati, tak ada masalah. No problem. Sekarang SK sudah lepas. Kita pergi kepada era baru. Era baru pun jangan kita harapkan yang mutlak.